The opening of Dell Concept Talk in Kuantan, Singapore. What you need to do is just like Dell Malaysia Facebook page, show it to our crew and collect your page. Apple is for you, just for you, limited to the first 100 customers. Sungguh beruntung kita boleh dapat satu kotak donat. Oh, sama-sama bukti, bukti. Oh, ya om. Berapa betul, tak sih. Yang penting untuk G4D ini tenang je. Tunggu selepas pembukaan rasmi kita nanti. Kita akan buat pengumuman. Berlantung secepat yang boleh untuk mendapatkan promosi hebat 10 ringgit lah untuk accessory dari dia. Hanya 10 ringgit saja. Accessory terpilih. Keluarkan telefon pintar anda. Like Dell Malaysia Facebook page dan boleh mendapat donat secara percuma dari Big Apple.